Ha, bila bercakap pasal kenduri kahwin, upacara silat tu memang wajib diselitkan sebagai penyeri majlis persandingan yang diadakan. Tambah pula silat ni merupakan salah satu adat bagi orang Melayu. Menerusi pemilik video, kelihatan rakannya yang merupakan pengantin perempuan itu lengkap berpakaian baju pengantin mula buka langkah di tengah-tengah tanah lapang sambil disaksikan tetamu yang hadir. Bukan itu sahaja, kelihatan juga di belakang pengantin itu sekumpulan pesilat sedang menunggu giliran mereka untuk membuat persembahan. Aksi yang jarang-jarang dibuat oleh mana-mana pengantin perempuan itu mendapat pelbagai reaksi netizen di bahagian komen. Orang yang segak, cantik, pandai bersilat. Kalau segak jalan ni, tunggu. Jalan ni, bawah, jalan ni, boleh jalan ni, bawah tu mulai.